standard. Okay, mulutkan. Lock the setting. Yang kiri dua kali. Okay, press USB. Okay, enable dia. Password. 0-0-0. Okay. Happy. Kalau nak hilang, hilang klik-klik, kena bagi hilang. Eh, okay. Nanti dia hilang sendiri ya? Tak. Buang pula. Bagi enable. Ha? Enable kan dia punya ni. Okay. Okay. Oh, apa boleh enable kan? Yang tadi? Yang tadi bagi password. Oh, password kan? Okay, baik. Dah. Dah, tu saja.